untuk membangkitkan isu-isu berkaitan Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah semasa pembahasan titah diraja sepanjang dua minggu lepas. Izinkan saya untuk menjawab isu-isu yang telah dibangkitkan oleh 22 orang ahli yang berhormat semasa pembahasan. Isu pembangunan di kawasan. Pertama sekali, isu pembangunan di kawasan luar bandar yang merupakan isu paling digemari oleh rakan-rakan ahli yang berhormat. Persoalan daripada yang berhormat Kenawit dan Libaran berkenaan peruntukan kepada pembangunan kawasan luar bandar. Kementerian sedia maklum akan keperluan infrastruktur asas yang sangat diperlukan di kawasan luar bandar termasuk di negeri Sarawak. Walau bagaimanapun, penyediaan infrastruktur asas secara menyeluruh di kawasan luar bandar di seluruh negara pastinya melibatkan peruntukan yang besar, yang mana ia adalah tertaluk kepada kedudukan semasa kewangan kerajaan. Oleh yang demikian, pembangunan infrastruktur asas ini perlu dilaksanakan secara berperingkat-peringkat dan berterusan bagi memastikan semua penduduk di kawasan luar bandar dapat menikmati kemudahan asas seperti jalan, air dan elektrik. Untuk makluman yang berhormat, negeri Sarawak merupakan antara negeri yang menerima peruntukan paling tinggi daripada keseluruhan peruntukan pembangunan Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Hampir setiap tahun dalam tempoh rancangan Malaysia ke-10, negeri Sarawak menerima sebanyak 30% daripada keseluruhan peruntukan kementerian bagi pelaksanaan program-program pembangunan luar bandar. Bagi tahun 2011, Sarawak telah diperuntukkan sebanyak 2.4 bilion ringgit, manakala 2.3 bilion ringgit bagi tahun 2012, 1.5 bilion bagi tahun 2013 dan 1.2 bilion bagi tahun 2014 ini. Jumlah keseluruhan peruntukan dalam tempoh 4 tahun tersebut adalah sebanyak 7.4 bilion ringgit, di mana sebanyak 85% daripada keseluruhan peruntukan tersebut adalah untuk pelaksanaan program-program pembangunan infrastruktur asas seperti program bekalan air luar bandar, bekalan elektrik luar bandar, jalan luar bandar, program amenity sosial, program bantuan rumah serta program-program pembangunan ekonomi di negeri Sarawak. Untuk tahun 2014, peruntukan yang diluluskan untuk negeri Sarawak di bawah program jalan luar bandar adalah sebanyak 238 juta ringgit. Program bekalan air luar bandar sebanyak 170 juta ringgit dan program bekalan elektrik luar bandar sebanyak 392 juta ringgit. Kesimpulannya, Sabah dan Sarawak menerima agihan peruntukan tertinggi iaitu melebihi 50% daripada keseluruhan peruntukan kementerian. Sebanyak 2.1 bilion ringgit telah disalurkan bagi keperluan pelaksanaan 79 projek pembangunan infrastruktur asas di dua negeri tersebut merangkumi program jalan luar bandar dan jalan penghubung desa, bekalan air luar bandar, bekalan elektrik luar bandar serta program bantuan rumah. Bagi negeri Sabah, sahaja peruntukan pembangunan infrastruktur asas luar bandar yang diperuntukkan adalah berjumlah 771 juta ringgit merangkumi 27 bilangan projek. Yang Berhormat Tan Yeo Manis memohon supaya dilaksanakan projek jalan penghubungan desa, jalan penghubungan di Pulau Bruit. Untuk makluman Yang Berhormat Tan Yeo Manis, kementerian telah mengemukakan permohonan bagi pelaksanaan 4 buah projek di Pulau Bruit kepada pihak Unit Perancangan Ekonomi Jabatan Perdana Menteri di bawah Rolling Plan ke-4
Rancangan Malaysia ke-10 bagi tahun 2015 yang berjumlah 96.5 juta ringgit. Walau bagaimanapun, pelaksanaan projek-projek ini tertakluk kepada kelulusan pihak EPU-JPM. Yang Berhormat Tanya Manis turut bertanyakan mengenai projek bekalan air. Projek bekalan air dari Tanya Manis ke Pulau Bruit, wilayah barat, telah dilaksanakan dalam Rancangan Malaysia ke-8, iaitu pada tahun 2000. Projek ini dilaksanakan secara konsep reka dan bina, design and build, dan fakta undercurrent, sungai dan juga fakta-fakta lain juga telah diambil kira sewaktu penyediaan reka bentuk. Untuk makluman Yang Berhormat juga, projek tersebut telah diserahkan kepada Jabatan Kerja Raya Sarawak untuk urusan operasi dan selenggara. Yang Berhormat Jelebu, Yang Berhormat Jelebu pula membangkitkan isu jalan-jalan perhubungan di kawasan luar bandar, terutama di kawasan beliau. Untuk makluman Yang Berhormat, kementerian di bawah program jalan luar bandar telah siap membina projek jalan baru dari Kampung Cenah ke Kampung Esok Jelebu, Negeri Sembilan, dengan kos keseluruhan projek berjumlah 51 juta ringgit. Projek ini melibatkan naik taraf jalan sepanjang 4.4 kilometer dengan peruan JKR R3 dan pembinaan dua buah jambatan. Bagi tahun 2014 pula, kementerian akan menyambung pelaksanaan projek membina jalan baru dari Kampung Cenah ke Kampung Esok Jelebu, Negeri Sembilan, fasa 2 yang melibatkan naik taraf jalan sepanjang 5 km dengan PRI JKR R3 dan pembinaan satu jambatan dengan kos bernilai 66 juta ringgit. Untuk makluman Yang Berhormat, projek jalan luar bandar adalah program pembangunan yang berterusan dan akan dilaksanakan setiap tahun mengikut peruntukan yang diberi oleh kerajaan. Yang Berhormat Limbang turut bertanyakan beberapa persoalan mengenai pembangunan kawasan Limbang. Bagi isu bekalan air hulu penderuan di Limbang, kementerian ini bersama-sama dengan pihak JKR Negeri Sarawak telah mengenal pasti masalah ini. Walau bagaimanapun, memandangkan peruntukan yang terhad dan telah komited untuk pelaksanaan projek bekalan air luar bandar sedia ada, pelaksanaan projek tersebut akan dipertimbangkan untuk dilaksanakan dalam Rancangan Malaysia ke-11 dan bergantung kepada kelulusan pihak EPU-JPM. Berhubung dengan pembinaan jalan meritam telahap Buang Abai fasa 2, buat masa ini pihak JKR Sarawak sedang dalam proses menamatkan kontrak dan menilai semula baki kerja bagi menyiapkan projek tersebut. Baki kerja fasa 2 akan disambung dengan skop kerja fasa 3 dan akan ditender pada bulan April tahun 2014. Kerja pembinaan dijangka bermula bulan Jun tahun 2014 ini. Yang Berhormat Jerantut turut membangkitkan isu jalan raya di kawasan Jerantut. Kementerian bersetuju akan pandangan bahawa penggunaan kenderaan berat yang melebihi had muatan adalah antara penyebab dan punca utama kerosakan jalan raya di Bena di Semenanjung Sabah dan Sarawak. Dalam hal ini, penggunaan kenderaan berat adalah disebabkan aktiviti pembalakan yang sangat aktif di kawasan tersebut. Ia telah menjadi sebab utama kerosakan jalan raya yang lama maupun yang baru siap dibina. Sekiranya tiada sekatan dan penguatkuasaan dilakukan, masalah ini akan berterusan dan boleh menyebabkan kerugian besar kepada kerajaan dalam membaik pulih kerosakan. Berhubung dengan pembinaan jalan ke kawasan Ulu Tembeling yang melibatkan fasa 1, iaitu daripada Kampung Tuit ke Kampung Pagi, Ulu Tembeling, tempoh siap projek telah dilanjutkan selama setahun bagi menyelesaikan isu hutan simpan
dan pengeluaran hasil balak di jajaran yang terlibat. Status terkini projek adalah 90%, 90% dan dijangka siap pada penghujung Oktober tahun 2014 ini. Yang Berhormat Ulu Rejang turut bertanyakan tentang jalan raya Rumah Juntan ke Rumah Bengau, jalan raya sebelah kanan mudik ke Sungai Mujong ke Nangga Melinau serta jalan raya dari Nangga Mujong ke Nangga Gad, sebelah kanan mudik Sungai Baleh, dan juga jalan dari Pekan Belaga ke Nangga Merit dan seterusnya ke kawasan Kapit. Peruntukan bagi program jalan luar bandar tahun 2014 ini telah komited sepenuhnya. Namun begitu, pihak kementerian akan memanjangkan permohonan ini kepada Jabatan Kerja Raya Sarawak untuk menjalankan sesiapan bagi tujuan permohonan kepada Unit Perancangan Ekonomi Jabatan Perdana Menteri untuk disenaraikan di bawah Rancangan Malaysia ke-11 nanti tahun 2016 dan tertaluk kepada kelulusan EPU dan JPME. Yang Berhormat Lawas, membangkitkan isu pelaksanaan lampu jalan kampung LJK, kementerian sedar akan keperluan pemasangan LJK di kawasan luar bandar khusus bagi negeri Sarawak. KKW pada November tahun 2013 telah menawarkan kontrak pemasangan LJK baru negeri Sarawak kepada Sarawak Energy Berhad melibatkan pemasangan kira-kira 3,200 unit LJK. Senarai keutamaan pemasangan telah dimuktamadkan oleh KPLB, Kementerian Pembangunan Luar Bandar Sarawak, dan kerja-kerja pemasangan akan disiapkan sebelum 30 Oktober tahun 2014. Yang Berhormat Kota Raja, membangkitkan isu kenapa jalan-jalan di kawasan beliau tidak diturap. Kementerian akan membuat sesiapan tapak bagi menentukan sama ada jalan-jalan di kawasan-kawasan kampung tradisional seperti Kampung Johan Setia termasuk di bawah skop jalan KKW, PBT atau JKR. Sekiranya jalan-jalan kampung tersebut memenuhi skop dan kriteria jalan penghubungan desa KKLW, maka ia akan dipertimbangkan untuk diturap atau dinaik taraf mengikut keutamaan secara berperingkat tertakluk kepada peruntukan yang diluluskan. Yang Berhormat Kota Semerahan, membangkitkan isu bekalan air dan elektrik di kawasan Kota Semerahan. Kementerian mengambil maklum akan masalah kekurangan bekalan air di kawasan Kota Semerahan, Yang Berhormat, dan akan memanjangkan perkara ini kepada JKR Sarawak untuk diteliti dan ditindakan yang perlu diambil sewajarnya. Berkaitan gangguan pembekalan elektrik di kawasan Kota Semerahan, tanggungjawab penjanaan tenaga dan naik taraf sistem penghantaran adalah di bawah tanggungjawab Sarawak Energy Berhad SEB. Kementerian mengambil maklum akan pandangan Yang Berhormat Kota Semerahan dan akan memanjangkan perkara ini kepada SEB untuk tindakan mereka. Yang Berhormat Kuala Kangsa bertanyakan mengenai pembinaan Jalan Manong. Buat masa ini, kementerian ini belum menerima sebarang permohonan untuk pembinaan jambatan tersebut. Oleh yang demikian, kementerian akan memanjangkan permohonan Yang Berhormat kepada pihak berkuasa negeri untuk disenaraikan di bawah Rancangan Malaysia ke-11 tahun 2016. Walau bagaimanapun, permohonan ini adalah tertakluk kepada kelulusan juga oleh Economic Planning Unit Jabatan Perdana Menteri. Yang Berhormat Libaran turut bertanya mengenai pembinaan jalan dan bekalan air di kawasan Libaran. Di bawah Rancangan Malaysia ke-10, kementerian ini telah melaksanakan sebanyak 14 buah projek jalan luar bandar di Parlimen Libaran. Daripada jumlah tersebut, 13 buah projek telah pun berjaya disiapkan
manakala satu lagi projek sedang dalam pembinaan. Jumlah keseluruhan kos projek adalah bernilai 74.3 juta ringgit. Di antara projek-projek yang telah berjaya disiapkan adalah projek jalan SPS 3 Sandakan Sabah, projek jalan Gam-Gam Besar Sandakan Sabah dan projek jalan Kampung Padas Sandakan Sabah. Kementerian mengambil maklum akan keperluan bekalan air di kawasan Libaran yang melibatkan beberapa kampung seperti Kampung Jaya Bakti, Kampung Semawang, Kampung Lalasan dan sebagainya. Buat masa ini, pihak perunding yang telah dilantik kini dalam proses menyediakan reka bentuk bagi pembekalan air ke Kampung Jaya Bakti dan kawasan sekitarannya di Sandakan. Pelaksanaan projek ini akan dibuat setelah siap reka bentuk dan diluluskan oleh pihak berkuasa air negeri. Yang Berhormat Seri Aman, Yang Berhormat Seri Aman pula bertanyakan mengenai bekalan air dan elektrik di kawasan Seri Aman. Berdasarkan maklumat daripada pihak JKR Sarawak, penduduk di Kampung Melugu telah menikmati kebenaran air bersih melalui projek bekalan air luar bandar yang telah dilaksanakan sebelum ini. Walau bagaimanapun, bagi penyambungan bekalan air bersih di Kampung Panggil pula, kementerian ini mengambil maklum tentang keperluan pembekalan air bersih di kampung berkenaan dan pelaksanaannya adalah bergantung kepada senarai keutamaan pihak berkuasa negeri, pihak berkuasa air negeri dan peruntukan yang disediakan oleh negeri, kerajaan negeri. Berhubung dengan penyediaan bekalan elektrik alternatif, kementerian telah memulakan pelaksanaan projek BELB sistem alternatif melibatkan pembinaan sistem solar hybrid dan micro hydro di pedalaman Sarawak sejak tahun 2010. Perancangan projek-projek BELB alternatif ini diselaraskan bersama Sarawak Energi Berhad dan Jabatan Kerja Raya Sarawak bagi memastikan hanya kawasan kampung yang benar-benar sesuai diberi bekalan elektrik menggunakan sistem alternatif. Bagi kampung-kampung yang mempunyai jalan perhubungan atau dalam perancangan JKR untuk membina jalan perhubungan, kemudahan bekalan elektrik akan disambung menggunakan talian grid. Ya, Yang Berhormat Seri Aman. Yang Berhormat Lubuk Antu pula bertanyakan mengenai bekalan elektrik projek jalan dan bekalan air di kawasan Lubuk Antu. Pelaksanaan projek di Rumah Tani Seramat telah siap sepenuhnya dan menunggu pihak Sarawak Energi Berhad untuk mula tugas talian berkenaan. Bagi projek BELB di kawasan Tisak dan Kubai pula, kerja-kerja merentang kabel telah siap sepenuhnya dan kontraktor yang dilantik sedang menyiapkan pembinaan sebuah pencawang elektrik bersaiz 2.5 MVA sebelum talian berkenaan mula tugas pada 30 April tahun 2014. Ya, Yang Berhormat. Mulai pasangan projek bekalan elektrik luar bandar Rumah Tan, kontraktor telah janji untuk commissioning permulaan masukkan bekalan elektrik ke rumah panjang tersebut pada gawai tahun lepas. Lepas kalau gawai dah janji bulan Disember, itu sebelum Krismas, sampai sekarang pun belum dimasukkan bekalan elektrik. Okey, terima kasih Yang Berhormat. Tapi soalan itu telah saya jawab tadi. Sebab saya baca sekali lagi, dan kontraktor yang telah dilantik sedang menyiapkan pembinaan sebuah pencawang elektrik bersaiz 2.5 MVA sebelum talian berkenaan mula tugas pada 30 bulan April ini tahun 2014. Jadi sabar sedikitlah Yang Berhormat, akan siap dalam masa terdekat ini. Untuk makluman Yang Berhormat juga, pelaksanaan projek di kawasan Kebarung masih belum dimulakan kerana masalah
izin. Masalah izin lalu dengan pemilik tanah yang terlibat dengan jajaran laluan kabel. Kementerian menjangkakan isu ini akan diselesaikan pada April tahun 2014 dan projek akan dimulakan segera selepas itu. Bagi isu bekalan elektrik ke 9 buah rumah panjang di kawasan Salkra pula, pelaksanaan projek sedikit lewat dimulakan kerana reka bentuk projek dibuat dengan teliti bagi mengurangkan kuantiti pokok kelapa sawit yang terlibat. Berdasarkan kepada perancangan terkini kementerian, kerja-kerja di tapak bina akan dimulakan pada awal April tahun 2014 dan projek akan disiapkan pada bulan April 2015. Berhubung dengan pembinaan jalan khususnya di kawasan Lemanak dan Sungai Kari, kementerian belum menerima sebarang permohonan berkaitan pembinaan jalan-jalan tersebut. Walau bagaimanapun, kementerian akan memanjangkan permohonan yang berhormat kepada pihak berkuasa kerajaan negeri untuk disenaraikan di bawah RMK atau Perancangan Malaysia ke-11 bermula tahun 2016 dan tertakluk kepada kelulusan EPU-JPM. Ya, yang berhormat. Berhubung isu bekalan air pula, berdasarkan maklumat yang diperolehi dari pihak JKR Sarawak, penduduk di kawasan Renggasan, Cangkul dan Dampit telah menerima bekalan air bersih daripada projek BLB sebelum ini. Selain daripada itu, penduduk di kawasan Buluk dijangkakan akan menerima bekalan air pada penghujung bulan Mei tahun 2014 apabila loji air Lubuk Antu telah siap sepenuhnya. Bagi kawasan Lemanak, Semangguk dan Kesit pula, kementerian ini mengambil maklum tentang keperluan bekalan air bersih di kawasan berkenaan. Walau bagaimanapun, pelaksanaannya adalah bergantung kepada senarai keutamaan pihak berkuasa air negeri dan kedudukan semasa kewangan kerajaan. Isu perumahan dan wilayah Kejora. Untuk makluman yang berhormat Pengerang, Kejora sebagai agensi di bawah KKLW sentiasa membuat pemantauan ke atas pembangunan perumahan dalam wilayahnya. Mengenai kawasan yang disebutkan oleh yang berhormat, Kejora melalui Koperasi Kejora telah melaksanakan projek perumahan secara pengswastaan di Bandar Pengerang. Penetapan harga rumah adalah berasaskan kepada harga pasaran kecuali rumah mampu milik, iaitu dengan harga jualan ringgit Malaysia RM160,000 dan rumah kos rendah dengan harga jualan RM45,000. Ini adalah selaras dengan garis panduan yang telah ditetapkan oleh kerajaan negeri. Sebagai perbandingan, harga jualan rumah di Bandar Pengerang adalah selari dengan projek rumah di kawasan sekitarnya seperti di Kota Tinggi dan Pasir Gudang. Kejora sentiasa memastikan kota Bumiputera dan Rizab Melayu yang ditetapkan oleh kerajaan negeri dilaksanakan bagi setiap fasa pembangunan di wilayah Kejora agar harga rumah sentiasa mampu dimiliki dan munasabah. Kejora juga telah menetapkan bahawa 50% daripada rumah yang dibina hendaklah berstatuskan Rizab Melayu demi menjaga golongan Bumi Putera di kawasan wilayahnya. Isu program kemiskinan. Kementerian mengucapkan terima kasih dan akan maklum balas oleh yang berhormat Lawas mengenai pelaksanaan program bantuan rumah yang dilihat berkesan dan merupakan satu touch point kepada masyarakat luar bandar. Oleh yang demikian, untuk makluman yang berhormat Lawas, dalam tempoh pelaksanaan Rancangan Malaysia ke-10 sehingga tahun 2014,
kerajaan telah memperuntukkan sejumlah 971.17 juta ringgit bagi pelaksanaan PBR di seluruh negara. Bagi tempoh pelaksanaan ini, negeri Sarawak telah diperuntukkan ringgit Malaysia 322.87 juta ringgit bagi pelaksanaan 3,689 unit projek bina baru dan 10,953 unit projek baik pulih, Tuan Yang di-Pertua. Untuk maklumat yang berhormat lawas, cua, iltizam kerajaan untuk menyediakan kediaman yang selamat dan selesa akan diteruskan bagi memastikan kesejahteraan keluarga miskin dan miskin tegar. Pelaksanaan program bantuan rumah di bawah Skim Pembangunan Kesejahteraan Rakyat SPKR dilaksanakan secara adil berdasarkan maklumat insiden kemiskinan mengikut negeri yang dikeluarkan oleh ICU JPM. Untuk maklumat yang berhormat Tanya Manis pula, pemilihan peserta PBR adalah dimuktamadkan oleh fokus group daerah dan keanggotaannya adalah terdiri daripada agensi-agensi kerajaan, ahli parlimen, ahli-ahli Dewan Undangan Negeri dan pemimpin-pemimpin tempatan. Bagi negeri Sarawak, Kementerian Pembangunan Luar Bandar Sarawak KPLB bertindak sebagai penyelaras senarai peserta PBR yang dikemukakan oleh fokus group daerah. Setiap permohonan PBR akan disemak berdasarkan kelayakan pemohon dan keutamaan diberikan kepada golongan miskin dan miskin tegar yang terdiri daripada warga emas lebih 65 tahun, uzur dan orang kurang upaya, ibu dan bapa tunggal yang mempunyai tanggungan yang ramai dan mangsa bencana alam seperti ribut, taufan banjir dan kebakaran. Bagi tahun 2014, sejumlah 1.46 juta ringgit telah diperuntukkan bagi 23 unit projek bina baru dan 26 unit projek baik pulih bagi kawasan Parlimen Tanjung Manis. Pihak kementerian sentiasa berusaha dan prihatin serta komited dalam memastikan golongan miskin dan miskin tegar diberi bantuan untuk mendapat kediaman yang lebih selesa dan selamat. Isu berkaitan JKKK, Tuan Yang di-Pertua, Yang Berhormat Lenggong dan Tanah Merah, membangkitkan isu berkenaan peranan JKKK dalam memantau harga barangan di kawasan masing-masing. Ya. Kerajaan telah dan sedang mengambil pelbagai pendekatan untuk mengurangkan beban rakyat terhadap kenaikan harga barangan dan kenaikan kos kehidupan yang tinggi. Antaranya termasuk menggerakkan JKKK sebagai jentera kerajaan di peringkat akar umbi untuk turut sama membuat pemerhatian dan laporan terhadap kenaikan harga barang. Sewajarnya menjadi tanggungjawab JKKK untuk melaporkan sebarang masalah yang dihadapi oleh penduduk setempat. Berhubung dengan cadangan yang berhormat, supaya diwujudkan pemberian insentif kepada JKKK dalam memantau kenaikan harga dan kos barangan, adalah dimaklumkan bahawa kementerian tidak mempunyai peruntukan. Namun perkara ini akan dirujuk kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan selaku kementerian yang bertanggungjawab memantau harga barangan. Isu berkaitan MARA, Tuan Yang di-Pertua, turut diutarakan adalah isu berkaitan Institut Pengajian Majlis Amanah Rakyat MARA oleh Yang Berhormat Limbang, Lawas dan juga Tanah Merah.
Untuk menjawab pertanyaan yang berhormat Limbang, pada ketika ini MARA mempunyai 5 buah kolej MARA yang beroperasi di semenanjung Malaysia. Kelima-lima kolej MARA ini mampu untuk menampung pelajar-pelajar cemerlang yang menjalani program-program persediaan, foundation programs, bagi melanjutkan pengajian di dalam dan luar negara. Terdapat ramai pelajar dari Sarawak dan Sabah yang ditaja sepenuhnya oleh MARA berada di kolej-kolej ini. Peluang untuk mereka berinteraksi, berkomunikasi dan belajar bersama-sama dengan pelajar-pelajar dari Semenanjung akan memberikan pengalaman yang akan membantu mereka di masa depan. Selain itu, terdapat 2 buah institut kemahiran MARA, IKM, di Bintulu dan Kuching, dan di Kuching yang menawarkan kursus-kursus dalam bidang minyak dan gas seperti bidang marin dan otomotif, serta bidang marin dan otomotif. Ini adalah selari dengan pembangunan SCO, Sarawak Corridor of Renewable Energy. Pihak MARA sentiasa peka dengan keperluan masyarakat setempat dan sentiasa menambah baik kursus-kursus yang ditawarkan di institusi pendidikannya. Oleh itu, kursus seperti yang ditawarkan di kedua-dua IKM adalah menepati dengan kehendak semasa. Kapasiti kedua-dua IKM tersebut adalah 1,820 tempat yang mampu menampung pelajar yang pada ketika ini masih terdapat banyak tempat kosong yang boleh diisi oleh pelajar-pelajar yang berminat. Walau bagaimanapun, MARA akan mengkaji keperluan menambah sama ada kolej MARA atau mana-mana institusi pendidikan tinggi MARA di negeri Sarawak di masa depan sekiranya ada keperluan dan peruntukan kewangan yang mencukupi. Tuan Yang Dipertua, Yang Berhormat, Tanah Merah turut membangkitkan berkenaan isu institut pengajian MARA. Untuk makluman Yang Berhormat, pada masa ini terdapat 8 buah pusat pendidikan MARA yang terdiri dari 5 buah maktab rendah sains MARA MRSM, sebuah kolej kemahiran tinggi MARA KKTM dan 2 buah kolej politek MARA KPTM di negeri Kelantan. Ya. Jumlah kapasiti kesemua pusat-pusat ini adalah sebanyak 7,440 tempat. Kapasiti kelima-lima MRSM iaitu Pekalan Cepar, Pasir Tumbuh, Jeli, Tumpat dan Kuala Krai adalah sebanyak 3,540 tempat. Untuk memberi pengalaman yang lebih luas kepada pelajar, penempatan pelajar-pelajar yang berjaya masuk ke MRSM tidak tertumpu pada negeri asal masing-masing. Ini membolehkan mereka mengenal dan berinteraksi dengan rakan-rakan di negeri lain. Terdapat ramai pelajar dari negeri Kelantan sedang belajar di MRSM di negeri Terengganu dan negeri Pahang maupun di MRSM Pantai Barat. Isu kegagalan pelajar Kelantan untuk memasuki MRSM kerana penempatan yang terhad di Kelantan adalah tidak timbul. Sila. Terima kasih, Yang Menteri. Kita lihat setiap tahun pelajar yang dapat keputusan yang cemerlang, khususnya 5A, hampir 40,000. Yeah? Tempat yang ada di saya difahamkan yang MARA ataupun MSM boleh ambil tawarkan hanya hampir 7,000. Jadi dalam konteks ini yang bila saya bangkitkan yang isu di Tanah Merah, saya mohon supaya MRSM Tanah Merah dapat dibina kerana kerajaan telah pun mengambil, telah pun membeli tanah, saya difahamkan hampir 50 hektar tanah yang di mana MSM Tanah Merah sepatutnya dibina pada dalam RMK yang ke-9. Oleh Yang Berhormat Menteri telah beritahu, memang pelajar Kelantan, saya tahu, saya lah tak kira pelajar itu pelajar Tanah Merah, pelajar mana-mana ataupun di negeri Kelantan, mereka bersedia
pergi ke mana-mana saja di luar Kelantan. Tidak mestinya seperti yang Menteri beritahu saya maklum tadi, tidak mestinya MLSM Kelantan untuk pelajar Kelantan, ya, dia sebab kita nak integrasi. Cuma saya mohon, merayu kepada Yang Menteri supaya menimbangkan supaya MLSM dapat dibina di Tanah Merah, kerana tanah telah pun dibeli dan sepatutnya cadangan awal MLSM Tanah Merah ni sepatut dibina pada RMK ke 9. Jadi saya harap sangatlah, kalau tak dapat, memanglah kalau nak buat sekarang tak mungkin boleh, mungkin RMK ke 11 dapat dipertimbangkan. Terima kasih. Ya, terima kasih Yang Berhormat Tanah Merah. Kementerian tahu sangatlah apa keprihatinan Yang Berhormat, sebab Yang Berhormat Tanah Merah ni seringkali, kerap kali membawa ataupun merayu untuk ada diadakan sebuah MRSM di kawasan tu. Dan saya boleh meyakinkan Yang Berhormat lah, kementerian sesungguhnya melihat kepada keperluan, dan kita tahu memang ada keperluan kalau mengikut statistik yang seperti mana telah disebut oleh Yang Berhormat. Cuma bagi dalam perancangan yang sedia ada di Kementerian Kemajuan Luar Bandar, buat masa kini dalam rancangan Malaysia ke-10 belum tidak ada peruntukan dan kita tidak ada perancangan. Akan tetapi inilah peluang untuk Yang Berhormat untuk mohon supaya sebuah MRSM ini boleh dimasukkan dalam perancangan, dan permohonan ini boleh dimajukan ke kementerian dan juga kepada EPU lah, supaya Kementerian Kemajuan Luar Bandar ini diberi peruntukan untuk kita melaksanakan projek MRSM ini. Tahniahlah Yang Berhormat, sebab selalu memperjuangkan anak-anak pelajar di kawasan Tanah Merah. Dan saya akan teruskan Tuan Yang Dipertua, di KKTM Pasir Mas kapasiti adalah sebanyak 1200 tempat. KKTM ini menawarkan kursus di peringkat diploma dalam bidang-bidang elektrik, awam, alam bina, mechanical pembuatan dan elektronik. Pada ketika ini, pusat ini mempunyai 855 orang pelajar dari seluruh negeri Kelantan. Ini bermakna masih terdapat 345 tempat untuk diisi oleh pelajar-pelajar yang berminat. KPTM Kota Baru menawarkan 10 kursus di peringkat diploma dalam bidang-bidang kejururawatan. Terima kasih. Kejururawatan, perniagaan, pelancongan, teknologi maklumat dan sains. KPTM Keseda di Gua Musang pula merupakan usaha sama mara dengan Keseda, dan kolej ini menawarkan diploma dalam bidang pengurusan sumber manusia. Pusat-pusat ini mempunyai jumlah enrolment sebanyak 3,148 orang pelajar. Selain itu, terdapat 15 buah pusat giat mara di seluruh negeri Kelantan, iaitu satu pusat di setiap kawasan parlimen. Walau bagaimanapun, MARA sentiasa akan mengkaji keperluan menambah mana-mana institusi pendidikan MARA di negeri Kelantan di masa depan sekiranya ada keperluan dan peruntukan kewangan yang mencukupi. Adalah menjadi kewajipan MARA sebagai pemegang amanah Bumiputera untuk mengangkat martabat bangsa melalui bidang pendidikan. Pihak MARA amat berterima kasih kepada masyarakat kerana mempunyai keyakinan terhadap sistem pendidikan MRSM dengan permohonan untuk membina lebih banyak lagi institusi tersebut. Untuk makluman Yang Berhormat, Yang Dipertua dan Yang Berhormat, MARA telah mengemukakan permohonan untuk membina 8 buah lagi MRSM baru, termasuk MRSM di Lawas, Sarawak dalam tahun 2015. Namun peruntukan untuk pembinaan MRSM adalah tertakluk kepada pertimbangan dan kelulusan oleh pihak EPU JPM. Permohonan Yang Berhormat Lawas maklumkan perkara inilah. Pihak MARA akan meneruskan pembinaan untuk MRSM tersebut sekiranya
mendapat kelulusan dan peruntukan EPU seperti telah saya sebut pada awal tadi. Tuan Yang di-Pertua, isu industri getah. Tuan Yang di-Pertua, beberapa ahli yang berhormat telah membangkitkan berkenaan isu getah, terutama sekali bantuan kepada penoreh dan pekebun kecil. Bagi menjawab pertanyaan yang berhormat Greg, ketika ini kementerian melalui RISDA telah mengambil beberapa langkah untuk membantu pekebun-pekebun kecil yang menerima kesan akibat daripada kejatuhan harga getah di pasaran, sekaligus memberi kesan kepada hasil jualan getah mereka. Antara langkah-langkah yang dilaksanakan oleh RISDA adalah seperti berikut. Satu, mewujudkan mekanisme pengurangan harga benih dan baja, di mana harga benih dan baja RISDA adalah lebih rendah daripada pasaran terbuka. Bagi benih, harga yang ditawarkan adalah sebanyak ringgit Malaysia RM2.33 sepokok berbanding harga pasaran RM4.50 sepokok. Manakala harga baja, iaitu baja RISDA 1, dikurangkan daripada RM1,374 se-metrik tan pada tahun 2013 dan telah dikurangkan kepada RM1,190 se-metrik tan pada tahun ini. Begitu juga bagi harga baja RISDA 4 yang dikurangkan daripada RM1,448 se-metrik tan pada tahun 2013 telah dikurangkan kepada RM1,100 se-metrik tan pada tahun 2014 ini. Jumlah pengurangan kedua-dua jenis baja tersebut berjumlah sebanyak RM532 se-metrik tan. Membantu pekebun kecil mengurangkan kos input dengan meningkatkan produktiviti getah melalui program pengekalan getah PPG dan skim inisiatif produktiviti getah SIPG. Ini apa langkah kedua lah. Melalui program pengekalan getah, pekebun kecil diberikan alat torehan, manakala bahan rangsangan latex, cuka pembeku getah dan baja diberikan melalui skim inisiatif produktiviti getah SIPG. Dan langkah ketiga, memendekkan rantaian pemasaran agar pekebun kecil memperoleh harga yang lebih tinggi melalui program pembangunan infrastruktur pemasaran PPIP dengan pembinaan pusat timbang dan stor PTS serta depo simpanan RISDA. Langkah keempat, iaitu menggalakkan pekebun kecil mengamalkan good agricultural practice untuk mengurangkan penggunaan tenaga buruh asing sekaligus meningkatkan pendapatan mereka sendiri. Langkah kelima, memperkenalkan low intensity tapping system atau sistem torehan kekerapan rendah yang dapat meningkatkan bilangan tas torehan mereka. Langkah keenam, mempergiatkan program aktiviti ekonomi tambahan untuk memastikan penggunaan tanah yang optimum dengan menggalakkan pekebun kecil supaya melaksanakan tanaman kontan seperti cili, pisang, nenas dan lain-lain bagi menjana pendapatan tambahan. Langkah ketujuh, menggalakkan pekebun kecil menyertai program tanaman semula getah ke tanaman lain TSGL yang merangkumi 5 jenis tanaman buah-buahan, iaitu durian, nangka madu, mangga, manggis dan kelapa matak, untuk menikmati pendapatan tambahan selain hasil getah. Langkah ke-8 meningkatkan agihan dividen kepada pekebun kecil dengan usaha syarikat milikan RISDA yang mengoptimumkan kesemua kawasan getah supaya boleh ditoreh sekaligus untuk memaksimalkan hasil getah. Dan langkah ke-9, memberikan bantuan kewangan sebanyak RM500 sebulan selama 48 bulan kepada pekebun kecil yang layak menerusi program bantuan sara hidup pekebun kecil.
Program yang bermula pada tahun 2013 dan akan berakhir pada tahun 2016. Ini bertujuan untuk meningkatkan pendapatan harian pekebun kecil yang bergantung sepenuhnya kepada hasil kebun. Peruntukan tahunan bagi program ini adalah sebanyak 5.74 juta ringgit untuk 957 pekebun kecil setahun. Bagi menjawab pertanyaan yang berhormat Sik pula, yang berhormat Sik, ada pihak kementerian mengucapkan terima kasih di atas cadangan yang diberikan oleh yang berhormat. Sebagai yang berhormat sedia maklum, hari ini harga getah berada pada paras yang rendah di pasaran, sekaligus secara tidak langsung menyebabkan pendapatan masyarakat luar bandar termasuk penoreh getah turut terjejas. Dalam mekanisme penentuan harga getah di pasaran, kementerian ini dan RISDA tidak terlibat dalam mana-mana jawatankuasa penentuan harga getah. Tugas dan peranan ini adalah terletak di bawah bidang kuasa Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi bersama Lembaga Getah Malaysia. Namun begitu, dalam usaha RISDA membantu pekebun kecil yang tinggal di kampung dan kawasan pedalaman yang bergantung hidup dengan kebun getah, RISDA telah melaksanakan kaedah-kaedah seperti berikut. Satu, menggalakkan pekebun kecil getah menjual getah secara berkelompok dengan menggunakan sistem tender, terutama di projek-projek tanaman semula berkelompok, bagi meningkatkan perolehan harga getah di peringkat ladang. Kedua, meningkatkan produktiviti getah melalui skim inisiatif pengeluaran getah bagi pemilik kebun getah berkeluasan 2.5 hektar dan ke bawah dengan memberikan bantuan input pertanian seperti baja dan penggalak latex. Bantuan ini telah bermula pada tahun 2013 dan pada tahun 2014 RISDA telah memperuntukkan 15 juta ringgit untuk pelaksanaan di kebun-kebun dan meningkatkan sumber pendapatan melalui program aktiviti ekonomi tambahan melalui aktiviti keusahawanan, ternakan dan tanaman kontan jangka pendek, cash crop, yang berupaya untuk menjana pendapatan tambahan dengan kadar purata RM400 bagi individu bagi setiap projek. Sehingga tahun 2013, seramai 6,324 orang pekebun kecil telah menerima bantuan ini dengan jumlah peruntukan dibelanjakan sebanyak 59.4 juta ringgit. Dengan bantuan-bantuan ini adalah diharapkan ia dapat membantu pekebun kecil mengharungi keadaan pasaran yang tidak baik kini. Datuk. Ya, sekian. Minta yang dipertua. Masa tak cukup, boleh tanya? Boleh sikit, tapi panjang ni. Saya tengok yang dipertua, saya tengok apa yang menteri bagi tahu berkenaan dengan getah ni. Bantuan-bantuan yang diberi, kalau kita tengok bantuan tanam semula, bantuan baja, lepas tu bantuan RM500 sebulan selama 48 bulan daripada 2013 hingga 2016, lepas tu bantuan-bantuan lain yang disebut selepas itu iaitu 1.5 juta bagi 2014, meningkatkan produk susu dan sebagainya. Ini semua bantuan yang diberi kepada pekebun kecil, iaitu tuan punya kebun. Tuan punya kebun sekarang ni, untuk pengetahuan yang berhormat, sekarang ni tuan-tuan punya kebun ni dia telah tidak menoreh. Dia ni semua jadi toke-toke. Okey, yang menorehnya adalah orang lain yang menjadi kuli yang bekerja dengan tuan kebun. Dan 80% daripada pekebun-pekebun kecil ini yang menoreh di kebun-kebun di kawasan luar bandar adalah penoreh-penoreh yang tidak ada pokok. Jadi kalau kita tengok di sini, tidak ada bantuan, sama ada bantuan yang diberi kepada melalui RISDA kepada
pekerja-pekerja penerus ini yang tidak ada pokok sendiri dan juga tidak ada bantuan ataupun subsidi tersasar yang diberi kepada golongan-golongan yang jadi pekerja menerus di kebun yang bukan kemunyaan mereka. Jadi saya kalau boleh minta penjelasan YB, apa yang RISDA boleh tolong dan apa yang kerajaan boleh tolong, sebab ini satu kumpulan yang banyak kalau kita lihat penerus kita di luar bandar. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Memang tepat sekali. Pihak RISDA dan Kementerian Kemajuan Luar Bandar tahu sangat akan masalah ataupun senario yang telah diceritakan oleh Yang Berhormat. Tapi buat masa sekarang, biarlah kita buat apa kita boleh dan boleh buat masa sekarang kepada sekurang-kurangnya pekebun kecil dulu. Dan bukan bermakna kita tidak akan membantu penoreh. Cuma buat masa sekarang, dua-dua pihak, RISDA dan Kementerian sedang memikirkan apa secara apa kaedah yang terbaik kita membantu. Sebab ada juga orang asing juga yang digunakan oleh tuan punya atau pekebun kecil untuk menoreh kita, dan kita lebih mahu kepada kalau kita membantu penoreh itu, biarlah penoreh itu orang kita, orang Malaysia. Jadi tapi jangan risau ya Yang Berhormat, memang ada sekarang difikirkan bagaimana kita nak membantu penoreh ini. Minta maaf Yang Dipertua, ya. Boleh minta sikit apa nama ni Datuk Menteri, saya cadangkan kita adakan database, iaitu senarai ada rekod penoreh-penoreh getah yang menoreh dengan tuan-tuan punya pekebun kecil ni. Jadi kita boleh buat perancangan ataupun planning untuk bagi bantuan kepada mereka. Terima kasih. Okey, terima kasih ya. Jadi Tuan Yang Dipertua, ada berapa masa panjang lagi? Nak habis? Habis lah. Sebab ada isu. Okey, saya teruskan. Sekarang saya balik kepada isu Rural Transformation Center, RTC. Ramai yang berminat juga. Jawab bertulis yang terhormat. Ya. Adakah maksud Tuan Yang Dipertua kementerian selesaikan ya, jawapan pada malam ini dan ya, yang lainnya semua jawab bertulis? Ya. Kalau kalau begitu, terima kasihlah Tuan Yang Dipertua dan ahli-ahli Yang Berhormat yang jawapan yang cantik yang sudah disediakan oleh kementerian memang ada pada saya, tapi Menteri, bomba ada. Masa tidak mengizinkan, jadi biarlah kesemua Yang Berhormat, Yang Berhormat tak sempat saya buat jawapan pada hari ini. Jawapan cara bertulis akan dipanjangkan kepada setiap orang Yang Berhormat. Tuan Yang Dipertua, kementerian akan meneruskan pelaksanaan projek-projek pembangunan yang telah dirancang. Kemudahan-kemudahan asas yang diperlukan oleh rakyat akan disediakan dari masa ke semasa, dan pembangunan ekonomi dan minda insan akan turut dilaksanakan bagi membolehkan rakyat bersedia dalam kehidupan mereka. Kerajaan Barisan Nasional sentiasa peka dengan keperluan rakyat, terutama sekali di luar bandar. Kerajaan menghargai sokongan masyarakat luar bandar dan juga di bandar yang terus-menerus menyokong Kerajaan Barisan Nasional. Selaras itu, kementerian akan sentiasa memastikan keperluan masyarakat luar bandar dipenuhi selaras dengan slogan rakyat didahulukan. Tuan Yang Dipertua, saya dengan ini menggulung. Sekian, terima kasih. Ya, untuk makluman kapal bomba di bawah KPKT, Yang Berhormat. Alhamdulillah, Yang Berhormat, masyarakat Dewan hari ini ditanggung.